So, hey guys. Yeah, today I'll be going to Port Dickson, Pantai Teluk Kemang. But first, I'll be picking up PA. Okay, shout out to PA. Yeah, it's going to be like super awkward, cause it will be my first time to vlog. So check it out. 3:07 PM. Yeah, we started our journey from Shah Alam. Yeah, not exactly Shah Alam, and then we're on the way to pick up PA at UiTM Seremban. Yeah, just a long drive, and then there is me driving, basically. Yeah, okay. Okay, masuk tu tengok. Tu, okay, tu. ATM masih perlu ke? Tahu-tahu kat sini. Tahu-tahu. No-no je. No-no. Tapi apa? Geng, tengok kamera. Macam terpaksa. Sun is red. Hi guys. Kita kat Teluk Kemang. Yeah. Ya, Negeri Sembilan. Daerah Port Dickson. Ya, betul. Kita betulkan je. Macam mana perasaan adik lepas mandi? Ha, pantai. Okey, perasaan adik? Okey. Perasaan adik, okey. Okay, kita ada rekrut baru daripada Kelantan. Pusing. Pusing, ikut. Yeah. Woo. Oh, galam dia dah, biar. Okay, Bye. Mana kolej? Bye. Tingkat berapa? PS9.